Kita kembali lagi di Kreat Channel sama aku Akmal Yusof. Kita akan menyelam di JBR Mania Bandel Kuching. Ya, aku sudah sampai di Kuching. Tiba masa untuk kita selam di JBR Mania Bandel. Eza, let's go, kita menyelam. Guys, hasil pertama aku baru bawa turun 2 bag new all stock Harry Potter. Ya, di sinilah dia. Aku baringkan dia. Korang boleh tengok dia punya zip Harry Potter complete like new with tag, guys. With tag Harry Potter. Lepas tu di sini tagging dia, guys. Warner Bros Harry Potter original. Aku belum buka lagi dalam, tapi aku tahu memang barulah. Okay, conditionnya sebab ada tag dua-dua ni. Dua-dua ada tag. Mantap, guys. Harry Potter ni. 2 biji. Walaupun bag macam bag budak sekolah, tapi new all stock. Like new. Inilah paling hasil aku rasa. Hasil pertama. Mantap Harry Potter. Yang ni nombor berapa? Nombor dia main Quidditch, Harry. Yang ini rasanya nombor 1. Ya, ini nombor 1. Sebab orang kejar ni kunci. Aku ingatlah scene ni dia kejar kunci guna broom ni. Yes, so ni all stock Harry Potter, guys. Oh, harga berbaloi-baloi RM25, guys. Ini tiada pula harga. Tapi samalah tu, kan. Jangan pula repeat cash macam di Ipoh. Yeza, hasil, guys. Oh, ni paling smart. Ini zip. Di bahagian branded, aku ada jumpa satu baju. Okay, pop. Oh, bukan. Silap. Apa? Sebenarnya aku jumpa Monster Jam, guys. Hasil. Hasil gila. Monster Jam mana? Monster Jam. Hot Wheels, bro. Tag Monster Jam. Harga RM25. Print masih... Print masih syahdu. Hasil lah, Mairo. Yalah, satu baru. Tapi ada lagi satu, Rip.
49ers. Ini vintage lah. Ini vintage. Tech Trench, Tech Missing. Alah, tapi 25 ringgo juga, guys. Bagian branded nih. Nice juga lah. Gua rasa mungkin aku ambil, paling aku ambil inilah. Unse jam. Nah, noise. Size pula tuh, selalu size budak nih. Ini selalu size budak. Ini size L lah. Mantap. Guys, aku dapat satu hasil jeans Ebisu made in Japan. Size 35. Size besar sikit tapi made in Japan. Harga guys. Babaloy-baloy. Harga babaloy-baloy. 45 ringgo ya. Lepas tu zip dia. Zip lama universal. Belakang Kentucky USA. Nampak kah? Kentucky USA. Yang sekarang ni tengah dilanda banjir. Rizky Mordecai. Tapi size dia lah macam besar sikit. Lepas tu bawah dia ada macam terbuka sikit lah, terlepas. Boleh bikin. Mungkin aku akan ambil. Pendapat korang macam mana? Hasil teruk ke atau hasil biasa-biasa? Lawa ni, Ebisu lama. Japan, ada patch. Number 2. Hasil. Bagian topi. Aku sudah dapat satu hasil. Topi Yahoo Answer. Alah, tapi depan dia macam patah kan? Patah. Tapi lawa lah. Topi-topi lama China. Deluxe headway. Patah pun boleh kot. Kasih boleh ya, Pak. Hasil. Ini hasil. Emoji. Emoji cap. Kasih boleh juga lah. Dah mau lah. Aku mau cari lagi. Belum lihat habis cari.